Lasso. Maybe one lasso. Lasso. Oh, you're good. Whatever. Yeah. Okay. Okay. Lasso. Okay. Get the ice cream. Ni apa. Tak tolong. Tak tolong. Kelaparan tu ni. Kenti. Apa tu? Poli tu. That's a no-no. Ah, setengah minit. Afiq dah naik, itulah naik juga. Kau kena mula aku, kau kena mula aku. Boleh lah. I'm a man. Another player's table to the head. When doing drinking, treat disease.
Hold it. Disgusting. It's the texture is so weird. Balik lagi. Kenapa balik lagi? Hey. Oh really? Era go. Oh, okay. Bye. Bye. Konfeti. Cakap bye kat auntie sia. Untuk baby. Aku kau dah ni. Oh. Ah. Apa? Kau tak sempat nanti sebab kita masih pada dulu lah. Aku dah cakap oi nanti tai. Dorang tak kayu. Tanya satu. Dia orang tiga orang cerita. Okay. Bye-bye.